Bila Tengku Ahmad diasuh oleh abang-abangnya, Tengku Muhammad. 우연히 샀던 것도 잘못인가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만. 우리 그냥 한번 만나볼래요. 나 오늘부터 너의 감정을 한번 타볼 거야. 너 매일매일 내게 전화도 할 거야. 내 가루 못 먹는 나를 달래 서라도 너랑 맛있는 걸 먹으러 다닐 거야. 사유 dari Selayang. Okay. Selangor. Oh yes. Ada soalan untuk Tengku Bib atau Tengku Muhammad? Oh, hari tu saya ada nak tanya Tengku Bib soalan tapi lupa dah. Tengku siapa? Tengku Bib. Oh ya. Yeah? Yeah. Dah lupa dah. Tu lah saya dah lupa dah. Tapi nak soalan... saya tolong ingatkan. Tak, tolong saya nak tanya dia. Tengku Muhammad. Tengku Muhammad boleh? Ah, tanya dia lah. Tanya dia lagi bagus. Okay, soalan betul ni, tak ada soalan untuk Tengku Bib dulu. Forgot already. Tengku Muhammad, soalan ni famous lah. Makcik Bawang tanya. So, tanya. Tolong tanya. Tengku Muhammad target nak berumah tangga umur berapa? Just target only lah. Ku nak patik translate kan tak soalan tu? In Spanish. Spanish. saya tak habis belajar lagi ni. Saya tengah tunggu habis belajar ni. Oh ya. Yeah. Saya belum habis lagi apa kursus askar lagi. So lepas tu insyaAllah lah. Insyaallah. Yeah. Dalam perancangan lah. Nah, sekarang saya betul. Sekarang saya umur 23. So mana tahu sampai 24. Sama dengan saya 23. Oh ya, sama. Oh. Tapi belum cecah lagi lah. Lagi berapa hari je. Belum. Tak terfikir lagi. Tak terfikir. Yes, enjoy our life, right? Tapi jodoh. Tunggu Tuhan tunjuk jodoh lah. InsyaAllah. InsyaAllah. Ya. Mana tahu awak pun semayang untuk saya juga. Tolonglah doa untuk saya. Amin. Jaga. Amin. Amin. InsyaAllah. Doa untuk saya cari dapat jodoh yang baik. Amin. Yang tengah buat live sekarang. Allah. Tak boleh. Mak saya dah lock. Oh, ya. Yeah. Sorry. Mak dia apa lock? Dah lock someone. Lock someone for you. Okay. Tapi kalau dia dah amin. Tengku Muhammad mesti nak orang Pahang juga ke? Saya nak orang Islam. Betul. Jangan saya. Saya nak orang Islam. Amin. Tak kisah warna. Tak kisah. You know? Saya nak orang Islam. I got it. Dia tak kisah Pahang ke, Johor ke, Selangor ke, Perak ke. Now look at this. Are you somebody who can love me at my worst? No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. This is only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do. Feel those places.
places in your heart no one else can. Let me show you love. Masya Allah. Ahlan wa sahlan wa marhaban ila. Ya Kalbi, ya Kalbi, ya Kalbi. Ya Kerry. Ya, not Kalbi, it's Kalbi, not Marjo. Ya Kalbi, sorry, Kalbi. Kalbi, Anjali. Okay, okay. Okay, what's the difference between Kalbi and you? That's my question. I'm not a dog. No, if a dog is forever haram, but if you, inshallah, bil halal. I'm 100% halal. Oh my God! That is deep. Wow. That is deep. Wow. Ooh. With that, saya tengah blushing ni, tau tak? God.